Sebenarnya dia kan, kalau kau nak tahu kan, kalau ikutkan sejarah pomade ni, memang orang cakap sejarah dia besar gila tu. Serius aku cakap. Sebab kenapa Kalau Ponca pomade ni kan, nama dia tu, nama pomade tu sebenarnya daripada bahasa lain. Tak apa, kita tak pergi situ dulu. Aku cerita sejarah pomade dulu. So sejarah pomade ni kalau ikutkan dah lama dah. Okay, sebelum abad ke-19 dah ada dah nama pomade ni. Okay, macam mana diorang buat pomade kan? Diorang buat, okay, menggunakan lemak haiwan tau. Tapi mostly dekat US, diorang pakai lemak beruang. Tapi dekat Eropah, diorang pakai lemak khinzir. Mostly lah. Lain. Ini apa yang aku baca lah, apa yang aku macam study sikit kan. So, dia berbeza. Tapi masalahnya, bila kau pakai lemak, yelah kau pakai lemak haiwan. Dia pure oil lah. Pure oil kan. So, dia mesti akan berbau punya. So, macam ni nak hilangkan bau tu, itu yang diorang start masuk sense ataupun bau-bau. Salah satu bau yang paling popular adalah apple. Which is dia memang bau ke arah fruity lah. Dari segi nama juga macam ni kan, nama pomade ni kan. Nama pomade ni, kalau ikutkan pomade ni, asal nama dia dalam bahasa Perancis yang bermaksud ointment. Ointment ni pula dalam bahasa Melayu, maksud dia adalah salap. Tapi, kan aku cakap tadi, bau dia bau apple kan. Dalam Perancis, apple dalam Perancis adalah pomme. Pomme. P-O-M-M-E. So maksudnya dari segi nama pomade tu sendiri pun dia dah banyak sejarah dia lah. So that's why kalau kata pada abad ke-19 ke atas lah, ke tahun 2000 semua, diorang start pakai pomade memang dah ada sense, ada bau tu lah. Tu salah satu sejarah dia lah. The best tau. Kalau kata cerita pasal pomade ni, kalau macam orang pakai pomade kan macam, oh pomade ni sekarang ni, tak. Dulu lagi dah ada. Dah lama memang. Bukan 5 tahun lepas bukan. Tak, dia bukan 5 tahun lepas, 10 tahun lepas, 20 tahun lepas, tak. Mungkin kita kat Malaysia ni mungkin macam pomade ni macam kita baru 10 tahun, 15 tahun kan. Dulu pakai minyak kelapa kan? Betul, pakai minyak kelapa. Lepas tu kau pakai, kita biasa dengan hair gel. Tapi sebenarnya dia adalah asal daripada pomade